Sepanjang tahun tersebut, Sarawak FA telah menang 18 perlawanan, 4 seri dan 0 kekalahan. Tanpa kalah, you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang belum lagi subscribe channel saya, boleh subscribe sekarang. Like dan komen untuk topik yang kita nak loyal pada video kali ini. Pada tahun 2013, Sarawak FA telah turun ke Liga Perdana selepas kalah dengan perlawanan menentang Pahang FA dalam playoff qualifying. Lepas MFL meletakkan bahawa hanya 12 pasukan sahaja yang layak bertanding di Liga Super berbanding sebelum ini iaitu 14 pasukan. Dan pasukan Sarawak FA pada waktu ketika itu masih lagi dipegang oleh jurulatih Robert Albert. Dan turun ke Liga Perdana merupakan satu tamparan yang hebat buat peminat bola sepak Sarawak. Namun segalanya terubat apabila Sarawak FA telah menjuarai Liga Perdana ditambah lagi tanpa kekalahan. Dan ini merupakan tiga pencapaian Sarawak FA dalam tahun 2013. Yang pertama adalah juara invincible. Istilah invincible sukar didapati kerana ia merupakan istilah bagi pasukan yang tidak ada kekalahan langsung dalam sepanjang perlawanan liga. Tetapi Sarawak FA telah membuat perkara tersebut pada tahun 2013. Sepanjang tahun tersebut, Sarawak FA telah menang 18 perlawanan, 4 seri dan 0 kekalahan. Tanpa kalah, you. Dan penjaring terbanyak untuk Sarawak FA pada tahun tersebut ialah Bobby Gonzalez, di mana dia telah menjaringkan 21 gol. Dan kemenangan terbesar Sarawak FA dalam tahun 2013 menentang NS Bataria FC, di mana mereka menang 7-0. Dan penjaringnya adalah Zamri Mosidi, Guy Biwele, Muammer Salibasik. Dan yang paling penting, Bobby Gonzalez skor 4, you. Ay, cari 4 gol bukan senang. Kemudian yang kedua adalah tersungkur di Piala FA 2013, di mana mereka kalah dalam peringkat suku akhir. Namun Sarawak telah memulakan langkah kanan di mana menang ke atas Melaka dan diteruskan lagi kemenangan ke atas PBA BP sebanyak 2-0. Dan kedua-dua permainan tersebut diadakan di Kuching. Namun langkah terhenti apabila Sarawak kalah dengan Kelantan FA, di mana perlawanan pertama diadakan di Stadium Muhammad, Stadium Sultan Muhammad IV di Kota Baru, di mana Sarawak kalah 2-1. Dan perlawanan kedua diadakan di Kuching, di mana Sarawak telah kalah 0-2 dan menjadikan agregat 4-1. Kelantan zaman tu dengan midfield dia bagus, ada Syakir, ada Kapten Pia, kemudian ada Wakame, Farhan, Daud Su ada lagi waktu tu. Dan Piala FA 2013 pada tahun itu telah dimenangi oleh Kelantan FA. Dan perkara yang ketiga adalah marah ke semifinal Piala Malaysia 2013. Pencapaian yang sangat memberansangkan pada tahun tersebut sehinggakan Sarawak layak untuk bermain sehingga ke semifinal. Sarawak FA ditempatkan dalam Grup D bersama Lions 12, Pera FA dan Double Treble Kedah FA. Namun pada perlawanan pertama, Sarawak FA telah kalah 2-1 menentang Perak FA di Stadium Ipoh. Dan pada perlawanan kedua, Sarawak telah menang 1-0 ke atas Lion di Kuching dan terikat 0-0 di Stadium Darul Aman menentang Kedah FA. Dalam perlawanan keempat, Sarawak FA sangat bermotivasi di mana mereka mengalahkan Kedah di Kuching dengan gol 4-0. Namun perlawanan selepas itu, dia kalah dengan Lion 1-0 bermain di Stadium pihak lawan. Game terakhir di mana memerlukan Sarawak untuk menang dan akhirnya mereka menang menentang Perak FA 6-1, di mana Muammer Salibasik menjaringkan gol hat-trick pada malam itu. Dan Sarawak telah menjadi top of the group dan layak ke suku akhir selepas kali terakhir mereka bermain di suku akhir adalah pada tahun 2006. Masuk ke peringkat suku akhir, Sarawak telah bertemu dengan Sam Darby di mana Sarawak menang 3-1 kata Sam Darby. Dan akhirnya selepas 12 tahun, Sarawak masuk ke semi final.
Perjalanan di semifinal terhenti di situ sahaja apabila Sarawak FA telah kalah menentang Pahang FA dengan agregat gol 2-4. Dan itu sekaligus telah menamatkan kempen Sarawak FA dalam Piala Malaysia 2013. Kesimpulannya, era 2013 merupakan era yang terbaik bagi saya dalam dunia bola sepak Sarawak. Mungkin ada yang berpendapat ada lagi tahun 90-an di mana Sarawak sangat gemilang pada waktu itu. Namun, apa yang saya pilih adalah berdasarkan kepada permulaan saya melihat bola sepak Sarawak pada tahun 2010 ataupun 2011. Jadi kita akan jumpa lagi pada video akan datang.